Ya Allah, aku terlupa rekod. Okey, nak buat daging halia minyak bijan, tumis bawang Holland, halia dengan bawang putih. Ya Allah, boleh lupa tekan apa? Rekod. Masukkan daging yang telah telah diperap dengan apa? Diperap dengan oyster sauce dengan apa nama ni? Minyak bijan. Masukkan oyster lagi. Bau minyak bijan pun dah sedap dah. Okey, berasap. Okey, nampak. Saya masukkan sikit kicap manis. Kalau nak colour gelap, siapa yang suka gelap, boleh pakai mi kicap pekat ya. Tau, jangan letak garam sebab kita dah marinate dia dengan oyster, sesame oil. Nanti takut bila masak tambah lagi masin. Okey, kita masukkan bawang Holland. Dan kita kacau sekejap. Then buat kita masukkan spring onion. Tutup api. Turahkan sikit minyak bijan atas dia. Biar lagi wangi. Makan simple kan? Kata saya. So everyone boleh buat. Jangan letak suka rasa tak? Dah siap masak. Tutup api. Masukkan daun bawang dan renjis sikit, renjis ya minyak bijan dan kacau. Siap masa kanan ikan masin, saya pakai ikan sendiri terus. Ha, senang betul. Okay, ini saya akan tumis je, dan bawang, bawang putih, tomato, nasi merah saya sekali jalan. Bila dah layu, letak sikit je oyster sauce, tak banyak. Dalam satu sudu je. Then kacau-kacau. Masukkan sayur, sebab tu dah masakkan, so masukkan sayur. Saya jadi suka sayur yang agak kurang masak lah. Macam tak adalah sampai macam lembik. Kalau pergi makan tu kena request sayur kurang masak, sebab lembik sangat dah macam hancur habis bila makan.